Shiny. Orang nak dari rumah ni. Ah, dari rumah. Se video. Okey. Shiny. Siapa lah ada di rumah ni? Hey, you cover his face, I cannot see. Oh, nak kita ni. Bila ada? Ada. Wah, nak dia ada. You are in the video, Fi. Bulan 12 tak boleh dah. Orang banyak makan angin tak. It's been 1 minute. Besar dah kat sini. Ya? Jadi tak boleh. Kan tak ada problem lah. Makanan. Ah, Jadi dia termenung lah. Teringat, teringat. Makan nama-nama. Teringat.